YouTube चैनल सब्सक्राइब शेयर खैर बजे हम बाय। रखना नायो का बड़ा अहे यांग पुरा थाली चोल काम करनो पुरा नहीं खा सको मारंग जा हाताई चुपै माने नहे रे मारंग जा खर लगे बोलंग बोलंग ओ मा नहे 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 ओ यांग नन दतन उबिया यांग तो हास न त्यांग थाली रो को तो ओ माने ब कोटो मा नक नुक कुन बान ग्रे यांग तो न काई केले बरो रो ओंगै दोंगै दोंग ओ हाइगो बोलंग बिसिं बिसिं न मारखेन बरो गो सर्वाइव काई दोंग ओ तो कष्ट खैन हा सो गति मा खखलाय बरो लामा हामिया लामा लामा नंग जा पुरा हादुलै से 1 फुट हाइरक नि थाना बुझु ए आजगा हादुलै गोजाक लामा ओ मिको हिन साइज ना दाबों आसे टाइटन हन जाबो कान जाबो बोलंग वा नि बोलंग नै मारंग रे ओ कडमा नै रे कोही बोलो बोलो बारे छ कोनो बारे छ वाक त त गेबो तोलांग माने बोलंग म तोलांग माने ओ हाय बोलंग त खाइ दे दङै दे डाक्टरमा त हुना किन्तु मार बङै छ बकर गरि त खाइना का मारखै न दङै त खा दाइ खा न बकर त माने रिको त खाइना का थालै त होते बोलाम कोलंग मा लामा लामा नि छैन खाले जों भयो हम थाङा ना ओमा पुरा नै हात लै मारुङ छ पुरा ओ र कता कता क्या कता के खारपे ग मारुङ खान नै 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 ओ खाते देश का जी हाँ यहाँ को यहाँ बोर्ड में मगे तो बुरी नहीं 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 और सुनाया खेलो टाइगर हो Gari. Oke. Lokari. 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 Lokari.
Nih dah kari nong tungi cuman ada baik cuman di saka wain lah, yang lama wah. Lima baik cuman kau saka. Tuh. Wah, itu si kuah itu hajim bangun. Ya, cila kuah nak kuah. Duduk dalam cila orang hajim ke? Enggak itu. Kalau panjang ya. Tapi waktu dah beres, tapi betah kerja kalau dia betah lagi kalanya, nih betah kerja kerja. Lama kami untuk baru lama betah aku. Lama sudah hadul yang punca. Yang betah lagi congka. Tambah kau betah madu nusa mieko. Di bawah kiring kiring, hatung pura. Tunggu sah, kalau sah dosa sih ko. Oh, tapi aku mau betah naik tadi kita ke bawah betah sampai aku di nomor stopung cangkali aja. Karena lah, aja ke naik tuh nih, yang bagus. Masih nih. Aku sekitar parah balik banget sih, kalau polis station berarti ya game loh. Bunyiin kota rok sengen asim nih. Yang sama ke di Jombi Lamangka, yang tinggi di Jombi yang ke tau Bormura, sengsanai Bormura wo. Di Jombi pajing ngertana ke tamar yang teh, agar ke sengsanai Bormura lama wo talajak, Bormura ini ke paranor nubi makana. Pada cikun ini bang noksi rokong kolajak yang wo padukan rokong mulai kusuh. Parma yang ini kali nok yang noko tangzak margeno, kasum Bormura talajak ayo. Lama tega sih ko, tak sokanya tunggu seng sokanya ko tak pernah. Seng tahu Bormura sokai lejak, seng tahu Bormura kini kerang layak pura bolong yang bolong yang bolong nur nubi mana cungkan ani kulu ko pura bolong. Yang ko aske bolong kutu kuno saya melekari bukan saya tu pura kali mang selama. Tangan cungkan seng tahu sesa haka, bangma ke kalak ya sesa. Oh ma. Sumi hanya engkau hanya sirok sengit aja. Hei lah. Tak layak grup teh, tolong itu sama aja sih. Hah? Ayo nanya. Ayo ganti ya. Eh, teh ganti ya. Ya tolong mana? Lu tolong tunggu itu. Ayo ganti ya tolong. Dada mana jaga sih? Abdul Bos tolong. Oke. Ayo ganti ayo. Kita cuba. Ini nah yang lo bolong kutung mah anu kanal gue saya miah itu kutung mah bolong yang lo asa kutung mah saya lap kerja oh mah hei gue lupa udah bormura kini kesar sakwe lejak sabuk oh lah kah itu kamu cebong gantian cebong gantian kang lapa hone bakal besak lagi itu enggak sometimes I wish I was somebody else. I was somebody else. I go my own way. Don't care what you say. I do my own thing. I do my own thing. I go my own way. Don't care what you say. I do my own thing. I do my own thing. I go my own way. Don't care what you say. I do my own thing. I do my own. ออบ่ครับออบ่ตรังทางกันซาวอีกูยังก็ไปกันสุดตรังนั่นเด้ออาบน่ะอาบน่ะกาดิกันอู้อังก่อนอุกลอกอังก่อนตรังก็แค่ตรังก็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 ตรัง
nukui mangan anak sih deh bolong kotor mai yang kuai dok kajak kuai dok kajak nih deh hake bolong kotor hatai hadoki kone kuai mang orang tuh pura nuk kuai ini yang ke thalik bagan tapi kok tomsa naik tomsa bu tomsa nunggu ya dah nunggu ya ble biang kali bolong bising kata kata tom sa tunggu yang wang saya tiba tangan tom sa tu obviously si kiri tangan tu mantap tom sa si kiri tunggu ikan hai mantap Homa. Finally, nareng tisha sok balik ke tabuk tolak yang salah kena seng. Nareng tisha enggak dah. Nareng tisha sok balik ya. Tisha mah suwe kelas ini. Saya nak lima lekut dah kebang mati cukup cong kena naik kena. Homa. Hi, hello. Biang ni hasil sok balik seng boh. Pa, bucu cong lebih kena nareng tisha boh. Makan oh, pojong pojong. Ini naik aja. Oh, eh borok kebang mati deh. Tuh cung cung lagi. Kebang mati borok. Wah. Oh ma. Mana lagi ti botol seti lagi yang boleh borok baik. Apa sih? Tin. Oh, banyak tinjengnya. Oh, hake sokal lagi beli berok ber, makai. Rung se sokal lagi beli. Eh, malang aja. Kau lagi mana? Nai tiket ni kok? Itu kan dia nak. Ya. Tak banglang mas eh. Botol eh borok bang borok le banyak tu sih. Seng ni jangan ya. Bukan naik tu sih ya. Kan orang naik nak kena. Yang super keseng ni pay jong oh. Eh keseng naik tu sih lama ni. Mata lu ni tu. Ini jangan aja naik mark eh. Dorang di house ni. Tak itu. Oh ma. Kalau tu kau izah. Kamu kau kamu kau baju. Kerja apa? Cikon cikon apa? Kanda. Kanda baru kamu kanda baru sih kamu kanda baru. Iya. Kanda baru sih kamu. Kanda zak kanda yang lain deh. Pura tingkai tu ni. Aham kau. Oh ma. Hah. Aduh. Baca lo nara eh. Take me where you go when the sun goes down like a lightning bolt. We will make a sound out in the dark. Goes down like a lightning.
Nah, ini sok mantap ya. Nah, ini back kaca. Tapi kita stop back kok, tazak. Aku sok back kata box yang. Makan kaki itu pun apa ya? Makan panjang deh. Air punya. Menci kali, mana? Bang tikal deh. Bang tikal deh. Tas stop back. Ini nama. Kebang masih dah. Bangun dah bang tak lah. Bangun malikan. Bangun malikan. Bangun malikan sih. Kerak kerak. Bangun malik. Bakar kata. Bang lang mana? Oh. Kita plus plus kan tu. Besar pun tu. Nama kiri kan orang kan. Naik kan. Naik kan. Mila mila kaki deh. Saya bang suka. Kerak kerak saja. Tom. Tom kalah sari. Tom selfie ke mana? Mong kang macam jas dor dah. Bunyok permang kasih lah. Ini video asyik dora tu nya, dora na. Hambai, kakek dan orang, orang naik tu takkan na. Tini ni video na formula thaman na, tay sem. Sem tu ipe gas aja na betai. 8 kg kelai ke atai, jono 2 kg. He kelai thangka. Sini. Sajjon thalai mana jono 2 kg, 2 kg ke kelai ke. Mar nong kah enjoy kah ke, orang tebo kang kang video na jake. Tong ni, ani. YouTube channel subscribe share khair baje hambai jodonono tahia malanya tagisha video see you next video bye bye peace out.